Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ni aku ada konten yang best sikit nak cerita kat korang tentang sebuah kereta yang menjadi game changer dalam otomotif industri Jepun. Aku banyak sembang pasal kereta JDM, tak banyak sembang pasal kereta Conti. Tapi hari ni aku akan sembang pasal kereta JDM juga, tetapi yang dia macam agak-agak ke arah Conti sikit lah. Kereta apa? Kereta Lexus LFA. Jadi sebelum aku start, aku nak korang tengok baju yang aku pakai. Memang smart kan? Tapi kalau korang nak beli, aku tak tahu ada lagi stok, tapi korang pergi check dekat www.motominyak.store untuk tengok stok yang ada, barang yang ada. Korang dapatkan merchandise yang cun-cun kat situ. And kalau korang belum follow lagi social media kita orang, bolehlah follow kita orang punya Instagram, kita punya TikTok, kita punya Twitter, Facebook dan sebagainya untuk mendapatkan update-update yang terbaru yang kita orang ada untuk korang. Jadi, let's go. The Prince That Never Became King, kereta Lexus LFA yang berada di bawah syarikat Toyota Motor Corporation. Memang kalau korang tengok, Jepun ni dia banyak buat kereta-kereta yang reliable, easy to maintain dan murah untuk dia punya orang-orang awam lah. Maybe ramai yang tahu atau ramai yang tak tahu yang Jepun ni sebenarnya ada keluar supercar pada zaman dulu. Kali ni kita selalu tengok Ferrari, Lamborghini, Pagani yang dah keluar-keluar hypercar apa semua. Tapi tak ramai yang tahu supercar daripada Jepun. Tapi sebenarnya ada. Maybe ada yang korang tengok macam kereta Toyota 2000 GT, kereta Honda NSX-R. Itu adalah supercar daripada Jepun lah, GTR 35. Tetapi hari ni aku nak cerita tentang Lexus LFA yang bunyi sangat-sangat merdu. Korang dengarlah sendiri. Tanahashi Haruhiko, dia merupakan Chief Engineer kepada Lexus dan juga merupakan tulang belakang kepada Lexus yang berniat untuk mengeluarkan sebiji supercar yang boleh bertanding dengan brand-brand supercar yang lain. Jadi Tanahashi ni pun dengan vision dia pun pergilah meeting dengan CEO Toyota pada waktu tu, nama dia Akio Toyoda, untuk proposekan dia punya plan baru untuk mengeluarkan supercar. Dan after dia punya meeting dengan bos dia pun mendapat green light untuk lead project supercar Toyota ini. Jadi pada tahun 2000 dia mengumpulkan dia punya tim-tim apa semua, and dia nak buat R&D untuk mengeluarkan dia punya supercar daripada Toyota. Selepas 5 tahun, pada tahun 2005, diorang pun pergi join the North American International Auto Show untuk mengeluarkan diorang punya first concept car of the Lexus LFA. Benda tu merupakan gambaran pertama, walaupun tak ada lagi production untuk mengeluarkan Lexus LFA ni, tetapi pada zaman tu orang pandang Lexus ni sangat-sangat gila sebab nak compete dengan brand-brand luar. Sebab yelah, time tu Jepun memang fokus kepada kereta-kereta yang easy to maintain dan kereta-kereta yang reliable, hari-hari boleh bawa. Tapi time tu Lexus ni dianggap sebagai, wah, lu buat kerja gila. Lexus mendapat kritikan yang sangat hebat juga. Ramai orang yang kritik diorang, tetapi apa yang Lexus buat, diorang still move forward, diorang perbaiki apa yang diorang boleh. Dan pada tahun 2008, diorang pergi ke Geneva Auto Show, salah satu auto show yang sangat-sangat famous untuk orang mengeluarkan konsep car, dan Lexus mengeluarkan lagi sekali konsep car Lexus LFA pada tahun itu. Selepas Geneva Auto Show, ramai yang sedar bahawa Lexus ni bukan main-main. Time tu dia mengeluarkan konsep car yang lagi modern dan catchy, and orang dah start kenal, orang dah start tahu yang Lexus ni memang betul-betul nak keluarkan supercar. Dia bukan main-main, dia bukan hangat-hangat tai ayam je. Pada tahun 2009, CEO Toyota Akio Toyoda mengumumkan bahawa diorang memang akan start production pada tahun 2010, and pada tahun 2009 tu juga Lexus telah mengeluarkan the final design of the Lexus LFA. Untuk kereta Lexus LFA ni memang aku cakap dengan korang, salah satu kereta yang sangat-sangat menerujakan pada zaman tu. And pada tahun 2009 juga diorang join Tokyo Motor Show, and diorang release lagi sekali design diorang tu, and ramai orang sangat-sangat teruja dengan kereta tu yang ada sistem yang paling update time tu. Memang ramai orang yang tak sabar lah kereta tu nak keluar. Tak lama selepas tu, Lexus pun dah menerima order daripada orang ramai untuk mendapatkan kereta Lexus LFA walaupun production tak start lagi. So official production start pada 2010, which means daripada tahun 2000 sampai 2010, 10 tahun ia mengambil untuk menyiapkan konsep dan apa material nak pakai apa semua, barulah start. 10 tahun untuk siapkan kereta idaman
zaman orang ramai ni. And pada masa tu, diorang hanya boleh mengeluarkan sebanyak 20 unit saja sebulan atas faktor dan demand daripada orang nak customize buat ni lah, customize buat itulah. So diorang kena follow demand customer. So 20 kereta sahaja setiap bulan. Jadi apakah specifications Lexus LFA yang membuatkan ramai orang nak kereta ni? Kereta ni menggunakan engine 4.8 liter V10 naturally aspirated dual VVTi 6-speed automated manual transmission pedal shifters yang dibuat daripada Aisin. And semua benda yang aku dah cakap tadi, semua benda adalah hand built, and engine dia mengeluarkan output sebanyak 553 horsepower and 480 Nm torque. Yang kedua, kereta Lexus LFA ni dia punya body, dia punya chassis 65% adalah CFRP, iaitu apa dia? Carbon Fiber Reinforced Polymer, dan selebihnya yang 35% itu adalah aluminium. Korang bayangkan kereta yang mostly adalah carbon fiber, dia punya body to weight ratio sangat-sangat ringan. Itulah cerita dia. So kalau engine dah power, body dah ringan, pergi pun memang laju lah. Dari segi interior pula, dia didatangi dengan dua leather bucket seats, ada a few carbon fiber parts, ada a few Alcantara punya door trim dan sebagainya. Memang sangat-sangat cantik lah bila awal-awal waktu keluar tu kan. Macam kereta baru kan. Cantik lah. And lagi satu benda yang gila aku nak cakap dengan korang, Lexus ni dia collab dengan Yamaha untuk sebelum tu Yamaha yang buat music dengan yang buat motosikal kan. Dia collab sekali untuk buat exhaust system yang boleh menghasilkan bunyi yang sangat-sangat padu yang keluar daripada engine V10 ni. Kalau macam yang korang tengok kat video ni. Jadi dengan semua benda yang Lexus dah buat dekat kereta ni, berapa price tag yang dia nak letak kat kita ni? Bateri kereta kom? Tukarlah bateri. Tunggu apa lagi? Astra kan ada bateri premium pada harga senyum. Ada 50 je. Jangan risau, Betiku.com ada skim pembayaran ansuran tanpa faedah serendah RM50. Pada zaman tu, bila kereta tu keluar, harga dia bersamaan dengan $375,000 bersamaan dengan 1.7 juta ringgit Malaysia. Memang sangat-sangat mahal, tetapi pada zaman tu dengan apa yang diorang dapat memang sangat-sangat worth it lah. Dengan apa yang diorang bayar, dengan apa yang diorang dapat. So itulah yang bestnya kenapa orang nak sangat Lexus LFA ni. Pada tahun 2011, Lexus telah mengeluarkan lagi satu model yang dia panggil Lexus LFA Special Edition, iaitu The Nürburgring Edition. Kenapa? Sebab dia telah memecahkan rekod timing, iaitu 7 minit 22.85 saat tak silap aku, dan mendapat tempat yang ke-7 untuk the fastest road legal production car. Sebab itulah dia mengeluarkan edition Nürburgring. So kalau aku ada buat satu kereta, contoh Satria Neo aku bawa masuk Nürburgring, lepas tu aku race, lepas tu aku dapat timing, aku boleh lah keluarkan satu production Satria Neo Nürburgring timing. Kenapa Proton tak keluarkan? Tetapi pada tahun yang sama, 2011 tu juga, Lexus telah pergi lagi sekali untuk set rekod yang baru, iaitu 7 minit 14.64 saat. Beza dalam 8 saat macam tu korang bayangkan. And pada time tu, ia menjadi kereta yang terlaju di Nürburgring untuk kategori road legal production car. Korang bayangkan betapa lajunya kereta tu pada time tu. So pada time tu, timing waktu tu untuk Lexus dan juga untuk kereta LFA ni adalah timing yang paling cantik lah. Sebab diorang asyik mengeluarkan kejutan demi kejutan. Ramai orang suka dengan brand diorang, ramai orang suka dengan kereta Lexus LFA ni. Dan sebab itulah kereta ini menjadi favourite orang ramai. Salah satu ikon iaitu Jeremy Clarkson daripada Top Gear cakap yang ini adalah kereta favourite dia of all time. Jadi sebab itulah aku cakap dengan korang, memang gempak sial, memang gempak coy Lexus LFA ni. Akan tetapi pada satu saat time tu, Lexus LFA ni dikira flop, dikira gagal. Disebabkan apa? Disebabkan dengan harga yang diorang keluarkan sangat-sangatlah mahal, dan ramai orang comparekan harga Lexus LFA ni dengan Porsche, Ferrari, dengan Lamborghini dan other supercars yang keluar pada time tu. So ramai yang kata macam, dengan $375,000 yang aku ada ni, baik aku beli Porsche, baik aku beli Lambo, baik aku beli Ferrari, daripada aku nak beli Lexus ataupun Toyota, brand kereta yang mengeluarkan kereta marhai ni. Baik aku beli kereta yang ada hadiah status. Lebih kurang macam tu lah. So time tu sebab itulah Lexus melimitkan production dia sebanyak 500 unit sahaja. Dan disebabkan itulah kelimitedan editionan dia,
Siapa yang ada 500 biji Lexus LFA ni dikira untung lah sekarang. Sebab time tu 500 je keluar. Sekarang siapa yang dah ada dianggap king. Sebab apa? Macam kita lah lelaki kan. Bila kita pergi dekat perempuan, perempuan tak appreciate kita. Tetapi bila kita start pergi dekat perempuan lain, time tu lah perempuan tu baru nak appreciate kita. Sama juga kita dengan kereta. Macam tu aku nak bagi tahu korang. Tetapi apa-apa pun aku respect lah. Sangat-sangat respect kepada industri otomotif Jepun yang mereka mengeluarkan kereta yang ramai tak sangka keluar, and diorang ni bukan hangat-hangat tai ayam. Aku dah bagi tahu banyak kali kat korang. Macam-macam video aku dah cerita pasal NSX, pasal Spoon. Macam-macam lah aku cerita kat korang. Diorang ni memang committed. Committed, consistent, dan itu adalah diorang punya expertise. Sebab itulah negara diorang maju jaya. Diorang consistent and diorang committed dengan apa yang idea yang diorang ada. Jadi, itu sahaja cerita untuk Lexus LFA pada hari ini. Aku sendiri nak ucapkan ribuan terima kasih kepada semua orang yang support kita orang daripada event, daripada lepas event dan juga tahun 2024 tahun yang baru ni. Kalau korang nak beli merchandise, korang bolehlah pergi ke website kita orang www.motomaniac.store. Kita orang ada macam-macam merchandise guys untuk korang beli. Sangat-sangat banyak. Aku bagi tahu siap-siap kat korang, tahun ni memang banyak kita akan keluarkan, daripada no body flex. Setiap bulan kita akan keluarkan design lain-lain. Baju, jersey, keychain, keytag, stiker, macam-macam lah. Slipper pun insyaAllah akan ada untuk korang beli, untuk korang pakai, untuk korang pergi event, untuk korang pergi dating dan untuk korang pergi tidur. So, jangan lupa untuk like, subscribe dan share. See you in the next episode. Apa-apa Roger. Ciao. Wes. Woohoo!